So, okay, ketegangan hubungan antara kaum berlaku selepas Perang Dunia. Ya, selepas Perang Dunia Kedua. Maknanya selepas Perang Dunia Kedua. Jadi oleh sebab itu huraiannya, maka kita tahu CLC ini ditubuhkan untuk apa? Okey, ditubuhkan bagi apa? Bagi meredakan. Meredakan ataupun memulihkan. Memulihkan hubungan yang terjejas. Itu. Maknanya di sini, cikgu tulis kat sini adalah bersandarkan kepada fakta dan huraian. Maknanya satu fakta dan satu huraian. Begitu. Baik. Ketegangan hubungan antara kaum berlaku selepas Perang Dunia Kedua. Jadi CLC itu bukan bagi memulihkan hubungan. Baik. Kemudian juga, apa lagi fakta yang kita boleh beri, iaitu kita boleh maklumkan bahawa kenapa CLC ditubuhkan? Kerana syarat iaitu British, kita kata British lah, British memberi syarat kemerdekaan akan diperolehi melalui ataupun jika semua anggota masyarakat bersatu padu. Kita kata British memberi syarat kemerdekaan akan diperolehi jika semua anggota masyarakat bersatu padu. Jadi bagi memenuhi jadi kata sebagai untuk memenuhi memenuhi matlamat kemerdekaan, maka CLC ini ditubuhkan untuk apa? Untuk mencapai ditubuhkan untuk mengkaji, kita kata mengkaji mengkaji dan mencari jalan jalan membentuk perpaduan gitu. Jadi bermakna di sini cara yang cikgu gunakan adalah fakta, huraian, fakta dan juga huraian. Jadi itu yang kita lihat. So cikgu ambil yang ini dan cikgu akan buat dekat sini lah. Iaitu mengapa ianya ditubuhkan adalah ini dia. Jadi yang cikgu buat di sini ini adalah fakta, kemudian di sini adalah huraian, kemudian di sini adalah faktanya dan di sini adalah huraiannya. Jadi kita dah ada tiga fakta, dua fakta dan dua huraian, dan satu lagi kita buat ada fakta, iaitu untuk apa? Untuk membetulkan. Kita tahu bahawa mengapa CLC itu bukan, iaitu untuk membetulkan iaitu keadaan politik, politik, ekonomi dan juga sosial. Membetulkan keadaan politik, ekonomi dan sosial masyarakat. Di mana kalau kita lihat huraiannya iaitu untuk apa? Supaya semua kaum supaya bila dah betulkan tu, semua kaum akan memperoleh pembahagian. Pembahagian yang adil. Pembahagian yang adil. Maknanya pembahagian dari sudut politik, ekonomi dan sosial, semua kaum akan memperoleh pembahagian yang adil. Jadi, dan ini akan dapat mewujudkan apa? Mewujudkan keadaan yang harmoni. Harmoni dan muhibah. Harmoni dan muhibah ini biasanya dikaitkan dengan perpaduan. Jadi bila kita dah dapat ini, inilah merujuk kepada enam markah, so kamu boleh menjawab. Itu cara dia. Okey. Baik. So ini antara jawapan bagi soalan nombor 5A
Okey, daripada kertas raya Kuala Lumpur, iaitu mengapa jawatan kuasa hubungan antara kaum diperubuhkan. Okey, ada soalan nak tanya? Ada soalan nak tanya? Tak ada? Boleh faham tak ni? Faham. Faham eh? Okey, sebab cikgu tak tahu lah, tapi okey, jauh-jauh di sudut hati cikgu, kalau bila tengok korang ni semua kan, cikgu yang risau. Sebab macam cikgu tertanya-tanya, korang ni dah betul-betul prepare ke nak exam ni? Tertanya-tanya, betul-betul ke korang dah prepare ni? Kan? Sebab macam macam nah itulah. Okey. So Aisyah kata okey, okey eh. Okey, kalau okey tak apa. Korang jangan kan korang nak exam. Okey, kalau ada apa-apa bagi tahu. Ya. Yeah. Baik. Okey, tadi okey, baik. Tadi adalah mengapa jawatan kuasa hubungan antara kaum ditubuhkan. Baik. Soalan yang kedua, okey, iaitu 5B ini, okey, jelaskan kejayaan. Okey, kejayaan jawatan kuasa hubungan antara kaum dalam menyelesaikan pelbagai isu yang melibatkan melibatkan pertikaian kaum. Bila kejayaan ini, maknanya sebenarnya kejayaan itu merujuk kepada apa tahu? Merujuk kepada kesan. Okey. Kesan CLC ini. Okey, kita tahu kan CLC ni dia ada 5 tau. 5 isu. Okey, iaitu yang pertama isu isu untuk berkerajaan sendiri. Kemudian isu tentang iaitu tentang keistimewaan, hak keistimewaan orang Melayu. Yang ketiga iaitu berkaitan dengan keadaan ekonomi orang-orang Melayu. Yang keempat, isu berkaitan dengan kewarganegaraan bukan Melayu. Dan yang kelima, tentang isu pendidikan, iaitu pendidikan vernacular tu. Jadi itu isu dia 5. Okey, 5 isu tu. Jadi kalau kamu dapat 5 isu tu faham, kemudian apa yang CLC buat? Okey, CLC buat iaitu untuk bincangkan hal itu dan kesannya. Kesannya dan dekat mana kita boleh tengok tentang isu dan juga kesan dia apa semua cikgu? Kamu tengok balik modul yang telah cikgu kongsikan dengan kamu semasa modul bengkel gerak gempur tu. Siapa ada pegang modul? Ada lagi tak modul gerak gempur yang cikgu kongsikan dengan kamu dulu tu? Ada kan? Ada eh? Modul gerak gempur tu. So kalau modul gerak gempur tu, kalau kamu ada, itu memang adalah kita kata bahan yang sangat-sangat bagi cikgu sangat-sangat membantu. Ya, sangat-sangat membantu, iaitu yang ini cikgu tunjukkan pada kamu. Okey, iaitu modul yang ini. Okey, yang ini ya. Okey. So peranan jawatan kuasa hubungan antara kaum. Yang ini penting sebab jawatan kuasa hubungan antara kaum ni antara topik yang kerap keluar. So isu dekat sini politik, kedudukan istimewa orang Melayu, kedudukan ekonomi orang Melayu, kewarganegaraan bukan Melayu dan juga satu lagi iaitu pendidikan. Seperti mana yang cikgu cakap. Dan kalau kita kata kejayaannya, kejayaan tu yang mana cikgu? Kesan. Kejayaan tu, soalan tu dia nak kejayaan tu. Kejayaan tu sebenarnya kat sini, iaitu yang dikesan. Okey. Iaitu kesan dia apa? Iaitu pilihan raya berjaya diadakan, kemudian penubuhan RIDA, okey, kemudian kedudukan istimewa orang Melayu diakui, diiktiraf. Ini kejayaan. Syarat kewarganegaraan dilonggarkan. Ini semua adalah kejayaan. Ya. Jadi, okey, kamu boleh ambil semua ini, okey, untuk apa? Okey, untuk mengisi jawapan bagi soalan yang berkaitan dengan buktikan kejayaan. Buktikan kejayaan itu, iaitu yang mana? Yang ini.
Okey, so yang mana yang ini? Okey, jelaskan kejayaan jawatankuasa hubungan antara kaum. Okey. Dalam menyelesaikan pelbagai isu yang melibatkan pertikaian kaum. So, itu adalah jawapannya. Faham ke tak ni? Faham ke tak ni? Faham eh? Nurin, faham Nurin? Okey. Faham eh? Okey. Baik. So, itu berkaitan dengan soalan B. Bila jelaskan kejayaan CLC, maknanya kesan CLC itu. Baik. Untuk soalan yang C, baik. Untuk yang ini, okey, kita akan bincangkan okey menurut kepada nota-nota yang telah cikgu berilah seperti modul-modul tu supaya kamu boleh nampak oh jawapannya di sini, jawapannya di sini, ya. Yeah? Baik. Untuk soalan kebat memang tak ada. Kalau kita lihat di sini, okey, iaitu huraikan mesej yang terkandung. Okey, mesej yang terkandung dalam poster tersebut. So bagaimana kita nak explain tentang poster ini, cikgu. Iaitu kamu tengok poster ini betul-betul. Kamu tengok tentang perpaduan. Perpaduan mengekalkan keharmonian. Kemudian dia kata kaedah memupuk perpaduan. Okey, cara-cara memupuk perpaduan menggunakan bahasa kebangsaan untuk mewujudkan perpaduan dan rasa harmoni antara kaum di negara ini. So, huraikan mesej yang terkandung. So, mesej yang terkandung kamu mesti bagi tahu bahawa tentang okey, perpaduan. Pertama sekali cerita tentang perpaduan dulu. So mesej terkandung 8 markah ni. So antara isu dia, antara poin penting, isi penting, okey, iaitu berkaitan dengan kepentingan perpaduan. Okey, kenapa perpaduan penting? Ataupun kita kena jawab soalan macam inilah. Okey, kenapa perpaduan penting? Itu soalan-soalan yang kamu boleh jawab. Kenapa perpaduan tu penting? Dan kalau kamu lihat, okey, bagaimana okey perpaduan boleh dibentuk? Okey, boleh dibentuk. Dengan cara apa? Dengan cara menggunakan satu bahasa, iaitu bahasa kebangsaan. Okey, bahasa kebangsaan. Jadi, so kamu boleh juga okey, kalau kita katakan kamu boleh juga kesan perpaduan ataupun kita kata faedah. Okey, faedah perpaduan. Apa yang kamu dapat daripada perpaduan ini? Faedah-faedah dia. Okey, dan juga kamu tahu bahawa okey, bagaimana untuk perpaduan dan okey, kita boleh berikan okey bahawa sebenarnya untuk siapa? Okey, untuk siapa faedah ini? Okey, faedah perpaduan ataupun untuk siapa perpaduan? Dibentuk ataupun dibuat. Untuk siapa perpaduan ini dibentuk? Untuk siapa? Untuk rakyat Malaysia dan untuk generasi akan datang. So itulah dia. Untuk mewujudkan negara yang bersatu padu, okay, dengan cara apa? Dengan cara menggunakan bahasa kebangsaan, okay, sebagai bahasa utama. So kalau kamu dapat jawab soalan-soalan ini, kenapa? Bagaimana? Untuk siapa? Kemudian juga mengapa dan sebenarnya, ini semua akan boleh menjawab soalan-soalan kebat seperti ini. Okay, so itu kaedah. Jadi kamu kena menjawab soalan-soalan ini supaya kamu dapat okay, dapat menjawab soalan berkaitan kebat. Itu paling penting. Ya. Yeah? Okay, baik, betul Nas. Mewujudkan negara yang bersatu padu itu betul. Okay. Mengekalkan keharmonian untuk rasa hidup, hidup bahagia dan sejahtera. Boleh, tak ada masalah. Okay. So di peringkat hari ini, kelas hari ini sebenarnya, okay, kamu sebenarnya tidak perlu lagi untuk memberikan jawapan sebab sebenarnya kamu patut dah tahu jawapan-jawapan ini. Ini peringkat hari ini dan minggu-minggu terakhir ini, kamu dah patut tahu jawapan-jawapan ini. Boleh, boleh sekarang. Kalau soalan kebat, buat fakta dengan huraian je boleh ke cikgu? Boleh. Boleh, tak ada masalah.
Macam cikgu cakap tadi, sebenarnya jawapan kamu, jawapan sejarah tidak ada format. Tak ada. Tak ada format. Format yang diberitahu tadi seperti fakta huraian ataupun fakta huraian, huraian lanjutan, contoh, kesimpulan kan? Itu hanya untuk memudahkan pelajar menjawab. Memudahkan, eh? Bukannya format yang wajib diikuti, tidak. Ya. Yeah. Dia bukan format yang wajib diikuti, tetapi itulah format yang seharusnya pelajar guna untuk memudahkan. Baik. So kemudian, okey, kita lihat sendiri pula. Okey, soalan seterusnya yang kita tandu tadi iaitu soalan yang ketujuh. Okey, iaitu mengapa pindaan perlembagaan 1963 dibuat? Okey, so soalan ini mudah saja. Antara sebab paling utama kenapa pindaan perlembagaan 1963 perlu dibuat. Kenapa dipindah pada 1963? Siapa boleh bagi tahu? Senang je ni. Kenapa perlu dipindah? Okey. Mengapa perlu dipindah perlembagaan 1963? Dia punya poin utama adalah okay, tahun tu. 1963. What happened okay, di negara kita pada tahun 1963? Iaitu pada tahun 1963 apa yang berlaku adalah pembentukan Malaysia. So kita boleh bagi tahu kenapa pindaan perlembagaan 1963 perlu dibuat. Okay, dibuat kerana pembentukan Malaysia. Yang mana bila pembentukan Malaysia akan menggabungkan iaitu Malaysia ataupun tanah Melayu, okey, tanah Melayu, kemudian juga Sarawak, kemudian juga Sabah dan Singapura. Jadi itu sebab perlu perlu dibuat pindaan. Jadi bila pembentukan Malaysia dan menggabungkan itu, maka perlu untuk apa? Maknanya okey, satu lagi paling penting. Habis tu kalau masuk, kenapa perlu dipindah perlembagaan ini? Baik, kita kena tulis. Eh? Peruntukan perlembagaan. Okay. Perlembagaan. Okey, maknanya kita kata, bukan peruntukan lah, perlembagaan. Perlembagaan baharu. Okey, perlembagaan ini perlu. Perlu okay, memasukkan peruntukan baharu. Maknanya, peruntukan tu maknanya perkara-perkara baharu. Untuk apa? Untuk kepentingan negeri-negeri baharu. Itu maksudnya. Maknanya, okay, kenapa pindaan perlu dibuat supaya dapat masukkan ya, perkara-perkara baru. Ataupun syarat-syarat peruntukan-peruntukan baru untuk kepentingan negeri-negeri yang baru. Dan ini akan dapat apa? Selain daripada itu akan dapat menyesuaikan. Ya, kita boleh tulis ini dapat menyesuaikan dengan keperluan semasa. Maknanya keperluan semasa itu maknanya apa? Keperluan pada waktu itu di mana Malaysia telah terbentuk, maka perlulah diubah suai mengikut keperluan terkini, iaitu di mana Sabah Sarawak telah pun join Malaysia. Jadi ini antara kita kata kenapa pindaan perlembagaan perlu dibuat. Baik. Dan okey, huraikan. Okey, kalau soalan B, huraikan pindaan yang dibuat dalam perlembagaan 1963. Okey. Bermakna kamu kena explain tentang okey, apakah yang dihuraikan ataupun apakah apa yang dipindah. Okey, iaitu antara perkara yang dipindah, kalau kamu tengok kepada okey, nota ataupun modul cikgu, okey, cikgu ada bagi tahu modul tu, iaitu ada cerita tentang okey, struktur mahkamah. Struktur mahkamah itu adalah telah pun dipindah. Okey, iaitu tak. Korang semua ada tak modul-modul cikgu tu? Iaitu nota-nota ringkas tu semua ada kan? Ada eh? Make sure ada tau. Sebab sebenarnya itu boleh jadi bahan rujukan akhir untuk kamu semua.
rujukan akhir untuk kamu semua. So, antara perlembagaan ini, okey, kalau kita lihat seperti perlembagaan, okey, perlembagaan iaitu sistem perlembagaan, perlembagaan pada bab 2. Okey, bab 2 pindaan perlembagaan yang ini, okey, okey, iaitu tiga perkara utama. Kalau kita lihat pindaan perlembagaan berlaku 2 tahun. Okey, dua kali ya, dua kali, iaitu pada 1963 dan juga 19. Oh, tak ada yang Aifah. Allahuakbar. Ada juga yang tak ada. Baik. Pindaan perlembagaan ini, okey, kalau kita lihat tak ada tak apa, nanti cikgu share balik dalam grup WhatsApp ya. Cikgu akan share balik dalam grup WhatsApp. Baik, pindaan perlembagaan 1963 dan juga pindaan perlembagaan pada tahun 1965. Di mana pindaan perlembagaan ini, tiga perkara utama yang dipindah ialah struktur mahkamah atasan, kemudian mahkamah tinggi Borneo dibentuk, dan jawatan yang di-Pertuan Negeri. Inilah dia. Boleh, boleh, boleh. Cikgu hantar kat telly lah. Semua ada kat Telegram kan? Semua ada Telegram kan? Semua ada Telegram. Okay, jadi cikgu hantar kat Telegram lah. Ya, yeah, baik. So, tiga perkara utama yang dipinda adalah struktur mahkamah atasan, di mana kamu just imagine saja, iaitu apa tahu? Dulu mahkamah, okay, sebelum pembentukan Malaysia, mahkamah kita cuma ada mahkamah di Persekutuan Tanah Melayu saja. Ya, yeah, tapi bila masuk saja Sabah Sarawak semua, maka diwujudkan mahkamah atasan di Sabah Sarawak dan juga di Singapura. Dan juga ada mahkamah persekutuan serta mahkamah rayuan. Baik, kemudian okey, di Borneo, maknanya di Sabah Sarawak ada mahkamah tinggi Borneo. Untuk mengurus soal kehakiman di Sarawak Sabah, dan juga ada jawatan ketua hakim Borneo. Ketua hakim Borneo juga diwujudkan. Kemudian okey, negeri-negeri seperti Sabah dan Sarawak yang mana mereka tak ada sultan, maka Sabah Sarawak akan diketuai oleh Yang di-Pertua Negeri. Dan explain sikit, Yang di-Pertua Negeri itu siapa lantik? Yang di-Pertuan Agong. Dan juga mengikut nasihat Majlis Tertinggi Sarawak dan juga Kabinet Negeri di Sabah. Jadi inilah dia perkara-perkara yang kamu boleh letakkan sebagai poin-poin di soalan tadi itu. Tentang okay, pindaan perlembagaan 1963. Kalau 1965 senang saja. Okey, iaitu pindaan perlembagaan 1965 kerana apa? Kerana Singapura keluar dari Malaysia, dan semua perkara yang berkaitan dengan Singapura dimansuhkan, dibatalkan. Okey, contohnya Inggeris semua itu senang. Yang agak detail sikit iaitu perlembagaan 1963. Okey, iaitu ada struktur mahkamah atasan, mahkamah tinggi Borneo dan juga jawatan yang di-Pertuan Negeri. So itu bagi menjawab soalan yang okey, A tadi kita jawab, B ni huraikan pindaan yang dibuat dalam perlembagaan 1963. Baik. Kalau kita lihat soalan yang C, mengapa pindaan perlembagaan perlu dilaksanakan? Baik. Fahami soalan ini, soalan kehebat. Yani, iaitu kalau katakan mengapa, kalau kita kata mengapa pindaan itu perubahan perlembagaan, okey, perlu dilaksanakan pada hari ini. Antara sebab-sebabnya iaitu antara lain, iaitu yang pertama sekali, okey, iaitu apa, untuk of course untuk menyesuaikan dengan okay, keadaan semasa. Jadi pindaan perlembagaan perlu dilaksanakan. Selain daripada itu juga untuk apa? Untuk melindungi keselamatan negara. Okay. Kalau menyesuaikan keadaan semasa ni, kamu boleh beri huraian dia tahu. Huraian dia seperti apa? Seperti yang berlaku pada pindaan. Okay, kita kata contohnya
Okey, contohnya tindaan. Okey, perlembagaan pada tahun 1965. Di mana kenapa perlu dibina? Kerana Singapura keluar dari Malaysia. So itu bukan tak relevan. Dia dipinda. Dia tidak kata ini sebagai tidak relevan, tetapi perlu diubah suai. Anas, kamu jangan cakap tak relevan eh. Dia bukan tak relevan, tapi dia perlu diubah suai supaya menjadi lebih relevan. Ayat dia lebih relevan. Melindungi keselamatan negara. Contohnya, okey, iaitu kita kata seperti tindaan. Okey, tindaan akta hasutan. Okey, tindaan akta hasutan. Okey, yang mana tindaan akta hasutan ini dibuat untuk apa? Untuk kita kata mencegah, okey, daripada okey kita kata okey hasutan, mencegah hasutan dan juga fitnah, tindaan hasutan, okey, yang boleh mencetuskan, isu-isu perkauman. So untuk melindungi keselamatan negara, kemudian juga satu lagi untuk memelihara keharmonian negara, banyak lagi. Okey, kalau katakan kamu nak buat ayat perlembagaan yang lama sudah tidak relevan, jangan buat tidak relevan tau. Perlembagaan yang lama perlu dinaik taraf. Ayat yang lebih baik. Perlembagaan yang lama perlu dinaik taraf supaya lebih relevan. Begitu cara ayat ni. Ya, jangan cakap tak relevan. Dia relevan sebenarnya. Tapi perlu dinaik taraf. Okay, ataupun ditambah baik supaya menjadi relevan. Okey. Baik. Itu soalan yang C. Sebelum kita pergi kepada soalan yang ke-8. Baik. Sebenarnya frankly speaking lah. Frankly speaking, cikgu cakap terus lah. Kalau cikgu menduduki peperiksaan, okey, peperiksaan kamu, soalan-soalan daripada 4 bab pertama form 5 cikgu akan ambil. Sebab 4 bab pertama tu adalah 4 bab yang fakta. Yang fakta. Contohnya apa? 4 bab yang pertama iaitu soalan nombor 7 ni. Soalan nombor 7 ni sebenarnya adalah okey bab yang kedua form 5. Dan juga soalan nombor 8 ni, sistem persekutuan. Ini adalah bab 4 form 5. So soalan-soalan tentang konsep sistem persekutuan, okey, kemudian peranan pentadbiran kerajaan negeri dan kerajaan pusat, pentadbiran kerajaan negeri, kerajaan pusat, tentang ceritakan peranan dia. Benda-benda ni sebenarnya macam logik dah. Dia macam kita fikir logik je, kita bagi je yang logik-logik tu, memang akan dapat jawapan. Contohnya kalau kita tengok konsep sistem persekutuan. Kita tengok balik konsep sistem persekutuan. Okey, bab yang keempat. Kalau kamu tengok bab yang keempat, sistem persekutuan. Okey, ini persekutuan dan kita tahu bahawa persekutuan tu apa? Iaitu kita kata persekutuan tu adalah kita kata sistem yang mana menyatukan semua negara, menggabungkan semua negeri dalam satu pentadbiran, dalam satu pentadbiran pusat. Dan juga kita boleh katakan okey, sistem persekutuan ini telah bermula sejak persekutuan 1896 lagi. Okey, dan juga telah pun diperkukuhkan dengan sistem raja berperlembagaan dan demokrasi berparlimen. Okey, dan juga kita tahu sistem persekutuan ini okey melibatkan 11 buah negeri tanah Melayu, Sarawak, Sabah dan Singapura. Serta juga sistem persekutuan ini adalah gabungan di antara kerajaan negeri dan kerjasama dengan kerajaan pusat. Jadi kita boleh banyak berikan konsep sistem persekutuan ini. 4 markah je pun. Dan kalau pentadbiran kerajaan negeri, 4 markah. Kerajaan pusat, 4 markah. So kerajaan negeri sebenarnya dia banyak.
Okey, seperti kerajaan ini kerajaan pusat kan, kerajaan persekutuan. Ha, ini kerajaan persekutuan. Okey, kerajaan persekutuan kita boleh bagi tahu dia punya apa. Okey, dia punya pusat kat mana? Pusat pentadbiran dia di Putrajaya. Okey, Putrajaya kan. Dan diketuai oleh siapa? Siapa yang apa yang mengetuai kerajaan persekutuan? Siapa yang mengetuai kerajaan persekutuan? Iaitu siapa? Siapa yang mengetuai kerajaan persekutuan? Mengetuai pentadbiran kerajaan persekutuan. Ketua pentadbiran siapa? Ketua pentadbiran kerajaan persekutuan iaitu ketua pentadbiran kerajaan persekutuan ialah Perdana Menteri. Betul? Okey, ketua pentadbiran Perdana Menteri. Kemudian parlimen mengubah undang-undang bagi seluruh Malaysia. Ini nampak tak? Ini kita dapat satu poin, dua, kemudian tiga, dan juga kita boleh bagi tahu bahawa kuasa kerajaan persekutuan tertakluk pada kandungan senarai persekutuan. Empat dah. Kemudian kuasa kerajaan negeri. Okey, bermakna kuasa kerajaan negeri ini sebenarnya terletak di mana? Okey, terletak di okey, kita kata sebagai terletak di pusat pentadbiran negeri masing-masing lah. Pusat pentadbiran negeri masing-masing. Lokasinya di pusat pentadbiran negeri masing-masing. Dan kuasa pentadbiran dia diketuai oleh siapa? Ketua pentadbirannya siapa? Ketua pentadbiran adalah menteri. Bukan, menteri besar. Menteri besar atau ketua menteri. Ingat eh, ketua pentadbiran. Ketua pentadbiran ni maknanya ketua kerajaan. Perasan tak? Ketua kerajaan dengan ketua negara lain. Ketua negara agung. Ketua kerajaan, Perdana Menteri. Ketua negeri. Ketua negeri sultan atau raja. Itu ketua negeri. Ketua pentadbiran negeri, menteri besar. Itu beza dia. Ketua negeri, raja, sultan. Ketua pentadbiran, menteri besar atau ketua menteri. Itu perbezaan dia. Okay. Jadi, poin-poin yang ini cikgu rasa memang kalau kamu dapat faham, memang mudah sebenarnya untuk memberi markah. Iaitu kuasa kerajaan, okay, pusat pentadbiran negeri masing-masing. Ketua pentadbiran akan diketuai oleh menteri besar dan ketua menteri. Kemudian Dewan Undangan Negeri yang akan bubal undang-undang. Okay. Dan semua kuasa kerajaan negeri terletak pada senarai negeri. Jadi empat kat situ. Okay, empat kat situ. Jadi ini memudahkan kamu untuk apa? Untuk senang je sebenarnya. Sebenarnya senang. Sebenarnya soalan-soalan berkaitan fakta sebenarnya senang sebenarnya. Cuma kamu kena praktis sekarang. Jadi praktis yang banyak-banyak. Baik. So maklumat berikut. Okey, si maklumat berikut berkaitan dengan kepentingan hubungan antara kerajaan persekutuan dengan kerajaan negeri. Kepentingan hubungan antara kerajaan persekutuan dengan kerajaan negeri. Kemudian yang anda perlu bersumber di atas, mengapa perlunya wujud hubungan baik antara kerajaan persekutuan dengan kerajaan negeri? Okey, kenapa perlunya wujudkan hubungan yang baik? Kenapa perlu wujudnya hubungan yang baik? Supaya apa? Iaitu antaranya supaya dapat memulihkan apa tujuan dia. Sebenarnya perlunya wujud hubungan baik ini okey berkait rapat dengan apa tahu, dengan tujuan. Tujuan wujudnya hubungan ini untuk apa? Okey, untuk kalau kita kata untuk apa mencapai, yang pertama sekali untuk kita kata sebagai membantu, okey, membantu okey kebajikan ataupun juga okey untuk menjaga kebajikan. Menjaga kebajikan rakyat. Contohnya apa? Kalau nak senam,
Jangan bagi 88 tu fakta. Bagi banyak huraian. Menjaga kebajikan. Contohnya, okay, contohnya projek perumahan. Okay, perumahan. Okay, iaitu seperti Prima dan juga rumah Selangor Food. Dan rumah Selangor. Selangor Food. Di mana, okay, ini projek ini untuk apa? Iaitu untuk okay, menyediakan okay, perumahan, okay, menyediakan rumah kos, okay, rumah mampu milik kepada rakyat di kawasan bandar. Jadi bagaimana okay, tugas okay, hubungan baik itu dibuat, iaitu Kerajaan Persekutuan akan okay, Persekutuan okay, memberi dana okay, ataupun membiayai projek okay, manakala kerajaan negeri menyediakan tapak perumahan. You see? So di sini adalah kita kata sebagai kerjasama antara Kerajaan Persekutuan dan juga kerajaan negeri dalam menjaga kebajikan rakyat. So ini antara poin-poin yang kamu boleh buat. So okay, perlu wujud hubungan baik ini supaya dapat menjaga kebajikan rakyat. Okay. Selain daripada itu apa? Okay, selain daripada itu, projek perumahan, okay, menjaga kebajikan rakyat. Kemudian juga untuk yang seterusnya, iaitu seperti untuk menangani okay, isu keselamatan. Okay, seperti apa? Seperti menangani isu COVID. Okay, dalam menyalurkan bantuan kepada okay, penduduk. Okay, bagi menangani okay, COVID-19 yang terbarulah COVID-19. So jadi kita kata bahawa kerajaan pusat. Okay, kerajaan pusat akan sediakan apa? Sediakan vaksin. Okay, vaksin dan kemudahan rawatan. Kita kata sediakan kemudahan rawatan lah. Kemudahan rawatan. Manakala kerajaan pusat pula, kerajaan negeri menyediakan pusat-pusat perawatan, pusat-pusat perawatan. Jadi ini kita kata sebagai perlunya hubungan baik antara Kerajaan Persekutuan dengan kerajaan negeri supaya apa? Dapat menjaga kebajikan rakyat, dapat menjadikan tapak perumahan. Dan juga dapat menangani isu keselamatan. Jadi ini antara poin-poin yang kamu boleh buat okay, dalam menangani ataupun dalam menjawab soalan-soalan kebat berkaitan dengan sistem persekutuan ini. Dan sistem persekutuan antara subtopik yang hangat juga dikatakan akan masuk dalam SPM ni. So antara yang topik yang hangat diperkatakan iaitu sistem persekutuan, kemudian juga tentang perlembagaan dan juga tentang jawatan kuasa hubungan antara kaum serta sistem ahli. Baik, cikgu, apa beza kerajaan negeri dengan persekutuan? Baik, kerajaan persekutuan ialah kerajaan pusat yang kerajaan Malaysia. Kerajaan Malaysia itu kerajaan persekutuan lah. Iaitu kerajaan yang akan menguruskan semua negeri-negeri di Malaysia berkaitan dengan tugas-tugas seluruh negara lah, seperti apa, pertahanan, seperti pendidikan, pertahanan, keselamatan negara, anggota tentera, itu semua bawah Kerajaan Persekutuan, Kerajaan Malaysia. Pendidikan tentang SPM, tentang PT3 ke apa semua kan, itu semua di bawah pendidikan, di bawah Kerajaan Persekutuan. Kemudian juga berkaitan dengan isu pelancongan, itu juga kerajaan persekutuan. Itu antara contohnya lah. Kerajaan negeri pula adalah kerajaan bagi setiap negeri tu.
Negeri Selangor ada kerajaan dia. Negeri Perak ada kerajaan dia. Negeri Sembilan ada kerajaan dia. Dan kerajaan dia diketuai oleh Menteri Besar. Menteri Besar yang akan manage pentadbiran negeri itu. Jadi, apakah isu yang dia orang akan uruskan? Antara isu yang dia orang akan uruskan adalah seperti berkaitan dengan tanah. Tanah milik Selangor ni siapa punya? Urusan-urusan tanah, jual beli tanah. Kemudian juga yang kedua berkaitan dengan bekalan air yang diuruskan oleh negeri masing-masing. Okey, air. Kemudian juga selain daripada itu berkaitan dengan urusan agama. Okey, tentang perkahwinan, tentang isu-isu mahkamah syariah, itu negeri. Dan juga hari kelepasan. Okey, hari cuti sekolah, hari-hari kerajaan. Itu peringkat negeri. Jadi itu perbezaan kerajaan negeri dan kerajaan persekutuan. Ini senang ini sebenarnya. Kalau kamu faham konsep. Faham tak ni? Faham ya, Nas? Okey, ada soalan lain nak tanya?